perbincangan. Okay. Beberapa perkara, yang saya rasa penting untuk kita bincangkan. Okay. Antaranya market Indonesia. Antara topik yang saya nak sentuh is Indonesian market. Kerana pasaran Indonesia besar, is very big market yang besar, yang terbesar sebenarnya di ASEAN. Okay. Di ASEAN, negara-negara sebelah sini, Asia Tenggara ni, the biggest is Indonesia. Okay. So oleh kerana bisnes kita ni bisnes global. Okay. Oleh kerana bisnes kita ni bisnes global. So everybody has, semua orang ada potensi. Semua orang ada potensi untuk menjadi jutawan. Milenial lah kan. Kalau Indonesia milenial tidak besar kan, miliarder. Okay. Tidak kisah di mana dia tinggal. Okay. Tidak kisah di mana dia tinggal. So now, dalam zaman sekarang ini, kita nak berjaya dalam bisnes, terutama seperti Livegood ini, bisnes seperti Livegood ini, location is no longer a factor. Okay. Kalau kita nak berniaga tradisional, buka restoran ke, okay, yang memerlukan premis, yang memerlukan tempat, itu perlu kepada location, strategic location, perlu. Kalau nak berjaya lah, kan? Tidak boleh sembarang nak buka restoran, lokasi itu penting. Okay, but bila kita berniaga sesuatu yang global, bersifat global, location is no longer a factor. Dia bukan satu faktor yang penting, tidak. Okay. So orang-orang di mana saja, orang-orang kampung, orang yang tinggal di kampung ataupun di pekan kecil, dia sama aja dengan orang yang tinggal di kota yang besar. Sama. No difference. Ya, engkau tinggal di mana? Di Keningau. Engkau tinggal di Keningau sama dengan orang yang tinggal di Kuala Lumpur. Sama in terms of success tu. So location is no longer a factor, tidak menjadi satu yang penting. Okay? Tidak kisah di mana engkau berada. Sama je. Kan? Jadi faktor kejayaan itu bukan lagi di atas di mana kita tinggal. Okay? Then your market is all over the world. Satu dunia market kita. Cumanya kerana kita ni, okay, yang dalam Zoom meeting ini ramai yang orang Malaysia. Okay, orang-orang di Malaysia, kita ada satu advantage. Okay, kita ada satu advantage. Di mana rakan kita, negara jiran kita, ialah Indonesia. Jadi kita ni ada advantage. Tinggal di Malaysia tetapi negara sebelah kita ni ialah Indonesia. Dan Indonesia itu dengan Malaysia adalah umpama satu keluarga. Memang pun satu keluarga, bukan umpama lagi. Bukan umpama.
Kita memang berkeluarga. Tidak payah jauh-jauh, Sifu sendiri. Kan? Sifu sendiri ini sebenarnya darah Sifu ini darah Bugis, orang Bugis. Sifu ini orang Bugis. Orang Bugis itu dia punya kampung ya, kalau dipanggil kampung ialah di Sulawesi. Dan Sulawesi itu Indonesia kan. Jadi walaupun Sifu ini lahir di Malaysia, tapi asal usul itu dari Indonesia. Oke, sama juga ada orang-orang yang tinggal di Indonesia. Tinggal di Indonesia tapi keturunannya daripada Malaysia. So kita criss-cross. Okay, criss-cross. Jadi Indonesia dan Malaysia itu satu keluarga. We are on the same rumpun, satu keluarga lah. Darah itu darah sama darah kan. Genetik itu sama genetik. Okay. So we are one, actually one. Kalau ikut asal usul dulu kan. Dipanggil samudra itu, samudra. Satu tanah yang besar, tidak dia bergabung ya. Borneo, Semenanjung, Sumatera, Jawa itu dia satu tanah tu. Okay, termasuk Filipina lah. Dia satu tanah dululah. Okay, lepas tu banjir datang berpecah lah kan. Jadi itu menjadikan orang-orang samudra itu pakar dalam dunia pelayaran. We are the best in the world in terms of pelayaran. Okay? Dan boleh jadi juga tuan-tuan ya, Atlantis itu sebenarnya di sini. Atlantis yang hilang itu sebenarnya kita lah. Kita lah. Okay? Dan itu ada kajian. Nah, balik kepada cerita kita ni sebenarnya sama. Jadi kita orang Malaysia, kita ada fair advantage untuk masuk market Indonesia yang mana lebih besar 10 kali ganda. 10 kali ganda population. Okay. Populasi. 10 kali ganda daripada bilangan manusia yang ada di Malaysia. Okay. Dan kita memang sedang berhubung, kan satu family juga. Okay. So ambillah peluang ini untuk capture the market of Indonesia. Tidak apa orang Indonesia nak masuk Malaysia pun sama juga. Okay. Sama juga orang Indonesia mau masuk market Malaysia. Bagus, welcome, good. Okay, jadi kita sesama dalam satu tim ini kita meneroka bukan saja market Malaysia, Indonesia, tapi kita boleh meneroka market negara-negara ASEAN. Negara-negara ASEAN yang lain. Nah, antara termasuk dalam rumpun Melayu itu ialah Cambodia. Kalau ikut sejarah tu dah. Kalau ikut sejarah tu Cambodia itu adalah kerajaan Melayu. Okay, kerajaan Melayu. Di situ puncanya tamadun. Antara tamadun awal adalah di Cambodia. Kalau ikut sejarah, dan masih ramai lagi orang-orang yang berdarah Melayu di sana kan. Cambodia itu masih ramai orang-orang di sana. Okay, jadi boleh tuan-tuan melebarkan seperti kawan kita. Ada kawan kita yang sudah menaja kawan dia yang tinggal di Cambodia kan. Kampuchea, Cambodia kan. Mudah-mudahan that person boleh buka market Cambodia itu. Okay. Sebab sekarang ni di China pun sekarang tengah rancak ni tak. Market China baru buka ni.
Market China baru buka. Market India lebih awal buka. Okay. Market India lebih awal berjalan. Okay. Sudah di awal tahun lepas sudah start di India. But China is just a new market. China. Dia satu market yang baru. Dan kalau kita punya team boleh masuk market China, that will be wonderful. Okay. So kalau di Malaysia ini kita ada kelebihan dari segi pelbagai bangsa. Kita ada Chinese, which is very big population di Malaysia. Kita ada Indian, also very big population di Malaysia. Okay. Jadi Indian in Malaysia can open market in India. Chinese in Malaysia juga di Indonesia, ramai juga Cina. Boleh buka market di China. You don't have to go there. Kan tidak perlu ke sana, kan? Tidak perlu ke India, tak perlu ke China, tak perlu. This is online. Ini business online. Business online, you don't need to go anywhere. You can do the business di dalam tuan-tuan punya rumah. Inside your house. Kita boleh market this business anywhere in the world. Di mana saja di dunia, kan. Okay, so I need some discussion tonight. Sibu perlukan beberapa input, okay, maklumat. Sibu perlukan beberapa maklumat dari rakan-rakan kita yang berada di luar negara, di luar daripada Malaysia lah, sebab Sibu ni di Malaysia. Okay, so wherever you are, kalau tuan-tuan di Indonesia ke, kalau tuan-tuan tadi orang yang tadi tu yang di Cambodia tu ada dalam Zoom meeting ni, if you are here, then I need to listen to you. Kan? Saya pun nak dengar anda bercakap. Kan? Are you serious doing this? Are you serious to open the Cambodian market or not? Kan? Saya pun nak tahu tu. Ya, sama juga rakan-rakan kita di Indonesia. Are you serious to open the market in Indonesia? Okay, so what we need to do? Apa perancangan tuan-tuan apa? Okay, that's what I need to know. How to, kalau perlukan pertolongan apa yang perlu dipertolongannya apa, kan? Tindakannya apa? To move your apa nama, your success itu, kejayaan itu, suksesnya itu, supaya berjalan, okay? Jangan dia stuck. Jangan stuck. Because we need the progress. Okay? Kalau stuck, itu akan menurunkan tuan-tuan punya momentum. Okay? Bila dia stuck, momentum tidak ada, tuan-tuan. No momentum. Kalau tidak ada momentum, susah tu. Kan? Nak tembus market, we need momentum. Kalau momentum tidak ada, very hard nak penetrate. Very hard nak penetrate the market. Macam peluru lah tu. Peluru tu dia momentumnya laju, kan. Peluru, momentumnya laju. Kalau peluru tu tidak berjalan, mana dia boleh tembus? Dia kena laju baru dia boleh tembus, kan. Okay. So the same thing dengan business, you need a momentum. Ada momentum, hari-hari ada orang masuk lah, maksudnya tu. Hari-hari ada join, hari-hari ada orang join dalam tim Indonesia tu. Itu maksud Sifu, dalam tim Indonesia tu hari-hari ada orang join. Maybe today daripada Batam, tomorrow daripada Makassar, the day after tomorrow maybe daripada Banjarmasin, but hari-hari ada. A few days nanti ada daripada Aceh, okay.
So every day dia ada orang-orang yang join. So itu maksud momentum. Dia tidak stuck. Kalau stuck maksudnya ada hari tak ada orang. Stuck lah dia tak jalan tu. Okay? Dia berhenti, jalan, berhenti, jalan, berhenti, jalan, gitu kan. Kita tidak mau 1 minggu baru ada orang join. Oh, that means it's very slow. 1 minggu baru ada orang baru. Oh, itu slow, tuan-tuan. With the potential market of Indonesia, kalau kita kata seminggu baru ada orang masuk, itu very, very slow. Okay, momentum itu sangat slow tu. It should be every day. Sepatutnya hari-hari lah. Okay, hari-hari sebab our members sudah join dah berapa lama dah. Kan? It's not yesterday. Bukan semalam kan. Sudah beberapa bulan. Beberapa bulan. So there must be a momentum berjalan. Okay? Jadi hari ini Sibu tengok ada 2-3 orang yang join di sana. So I'm happy lah. I'm happy lah sebab berapa lama ni tak ada orang masuk kan. Jadi Sibu risau. So today ada beberapa orang masuk. Tapi yang Sibu nak pastikan benda itu continuous. Dia mesti every day mesti ada orang masuk. Dalam tim itu, dalam tim muassis ni. Sibu tengok muassis punya tim lah. Okay? But juga ada tim lain. Juga ada tim lain di Indonesia. Juga dalam tim Sifu, tapi bukan dalam tim muassis. Okay? Yaitu tim Selvia. Tim Selvia dia punya kawan di Nusa Tenggara. Di Nusa Tenggara tu. Ya kan? Di sebelah timur Indonesia itu kan. Okay? Itu juga satu harapan lah kan. Sebab tidak ada orang yang buka market di situ kan. Tidak ada orang buka market di NTT itu di Nusa Tenggara itu. Jadi itu satu kepulauan yang sebelah sana, sebelah timur. So hopefully siapa Sofia ada beberapa orang di sana. Sofia and the gang kalau boleh buat satu activity di sana. Okay, gather your people. Kita buat Zoom meeting special. Zoom meeting for you only, your team only. Okay, untuk kita buka pasaran di sana lah. Sipu tidak payah pergi sana, Sipu handle Zoom meeting sajalah. But you can bring in your people, bawa orang masuk dalam Zoom meeting. Okay, tak kisah kita mula dengan 5 orang pun tidak apa. Okay, Sofia and the gang bawa 5 orang, 10 orang. So kita start, kita rancang, bincang dalam Zoom meeting seperti ini. Okay. Untuk get the momentum jalan. Dan get the momentum jalan. Okay. Kalau hari-hari ada orang masuk, that mean momentum sudah jalan tu. Itu maksudnya momentum. Hari-hari ada. Tak kisahlah 1 orang ke 2 orang ke 3 orang per day. It doesn't matter kalau asalkan ada. Kan, tapi it's running lah. Okay. Hopefully. Jadi sekarang ni Sibu nampak ada 2 tim. Okay, tapi yang tim yang agak besar sikit ialah tim muassis lah. Ya, tapi Sofia ni masih kecil. Baru beberapa orang saja, masih kecil. But walaupun kecil, Sibu nak dia bergerak. Sibu nak dia bergerak. Ya. Okay. Nah, supaya area situ jalan lah. Sebelum orang lain masuk market area tu. Sebab kita ada beberapa tim di luar sana kan. Okay, macam itulah. So, kawan-kawan kita yang ada di Malaysia ini, so tuan-tuan terbuka untuk buka market Indonesia. Okay, tim Julia boleh buka market Indonesia. Tim Pangeran boleh buka market Indonesia. Tim siapa? Tim Rena boleh buka market Indonesia. Okay, bincang dengan masing-masing punya members kan, how to penetrate the Indonesian market kan, melalui mana, melalui Tawau kah, melalui dari Tawau turun ke
Nunukan, Balikpapan, Tarakan. Okay? Macam-macam cara kan. Oh, saya ada kawan, saya ada family di Makassar. Okey, saya kontak lah Makassar punya family kat situ. Boleh. Kan? And then buat satu Zoom meeting special. Jadi bincang just your group saja. Okay? Jadi kita perlu banyak Zoom meeting yang berbentuk small Zoom meeting untuk get the momentum run. Okay? Kalau momentum dia perlu nak start tu dia perlu kecil-kecil saja, tak apa. Memang begitulah. But once dia sudah growing, dia akan jalan sendiri tu. Dia akan jalan sendiri. Okay? So, jadi kita ni pembuka market. Kita buka pasaran kan. Kita buka pasaran. Jadi, the advantage orang yang buka pasaran ni, dia pegang the market. Siapa yang buka pasaran tu, dia pegang the market lah. Now is the time. Now is the time to open the market. Jangan sampai nanti di Batam tu ramai orang dari tim lain yang buka pasaran situ kan. Okay. Tim kita lah. Jangan sampai tim lain pula yang buka pasaran di situ kan. We don't want that because kita yang mula di situ kan. Okay. Tapi kalau kita slow, somebody else will capture the market. Okey, ada pandangan-pandangan daripada rakan-rakan kita di Indonesia ke di mana? Sila bagi input, bagi informasi bagaimana anda mau besarkan market di sana. Okey, sibu buka boleh buka mikrofon, boleh sebab ini sesi perbincangan Pak. Sesi perbincangan bukan talimat ini. Okey. Siapa-siapa? Raja Farida ada di sini, Raja Farida. Raja Farida and the team. Ini orang harapan, Raja Farida ni orang harapan kan. Jadi bisa bicara. Pak Muassis, Pak Zulfar, sila bagi. Okey, Assalamualaikum Pak Sifu. Assalamualaikum. Mewakili Batam ya Pak. Saya sudah banyak dapat prospek kurang lebih di dalam buku saya. Saya tidak masukkan sebagai enroll. Ya. Masalah saya ini karena Bapak minta saya continue terus cari orang. Masalahnya kelemahan saya satu Pak. Saya sudah tunjukkan yang dari Mat Saleh mereka dapat duit banyak kan. Tapi it just one question to you. Can you show me bukan saya tak percaya, saya sebagai nak tunjukkan ke mereka bahwa kita ni berhasil tau. Kalau sistem itu saya sudah 100% believe. 100% believe tentang sistem kita Pak. Tapi new prospect yang lebih pandai dari saya, dia orang cakap dia dah banyak kecewa ikut yang macam-macam. Bukan live good ya. Saya cakap live good ini trustable, boleh dipercaya. Tetapi dia nak minta saya tunjukkan orang yang dah berhasil. Saya tahu Pak Sipu sudah bagus tiap malam buat. Dan tim yang sudah hebat, sudah berapa bulan itu. Sementara SIM saya belum banyak, jadi saya tak dapat tunjukkan inilah buktinya yang sudah masuk. Lain daripada fast start itu saya tak nak tanya. Fast start itu garanti lah. Tetapi yang dia orang nak tanya mana bukti metrik, saya cakap macam mana saya nak tunjuk, saya baru masuk. Mungkin bos saya Sipu boleh tunjukkan. Itu saja halangan saya. Selalu saya banyak pertanyaan-pertanyaan macam ini bos. Maaflah mungkin agak berat dijawab, tapi semoga Bapak dapat jawab. So ini tim saya dari Indonesia, mungkin kawan-kawan saya dari mana dapat bersatu dalam hal ini. Banyak prospek nak masuk, cuman halangan dia. Tunjukkan aku engkau dah 6 bulan, mana hasil engkau. Itu saya tak dapat. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alright.
Jadi orang-orang seperti ini tuh ya, ini yang Sibu bagi tahu tadi ya. Tutup mikrofon. Bila Sibu cakap, yang lain tutup mikrofon supaya rakaman tidak terganggu. Okey, ini perkara biasa tu bukan saja tim Juzafar yang akan terima feedback seperti itu normal. Bila kita bicarakan sesuatu bisnes, the number one excuse, okay, the number one excuse from our prospect is, can you show me your income? That is number one, nomor satu punya feedback. Memang itulah yang paling utama respon daripada prospek kita. Apabila kita ajak mereka buat bisnes, apa-apa bisnes tuan-tuan, terutama macam Live Good inilah. That is normal. Kita akan dapat itu very frequent. Sangat frequent kita akan jumpa soalan-soalan begitu. Itu termasuk dari segi alasan prospek nak reject what we give. Itu alasan yang sangat besar dan sangat kuat untuk mereka gunakan. Mereka gunakan itu, kan? Kalau engkau tak boleh bagi aku tak mau join lah. Itu cara dia, tuan-tuan. Cara excuse, itu dipanggil excuse, not to become a member of this nak kata movement lah, this business. Okay. Jadi kita kena pandai macam mana nak menari gendang itu, kan? Itu gendang dia punya tu macam mana kita nak menari tu. Okay. So you need to be prepared. Okay. Setiap kali kita nak ke mana-mana pun atau kita nak sampaikan sesuatu, we must be prepared. Kita mesti prepared. Sebab kita banyak kali jumpa orang, so kita dah tahu dah. Ini yang kerap di apa respon balik kepada aku inilah. Ni kan. Dia kata, mana engkau punya bonus? Engkau berapa lama dah? Engkau berapa lama dah join? Kan? 3 bulan. Oh, 3 bulan berapa income kau? Okay. So itu guarantee itu paling banyak yang tentu akan jumpa. So how to tackle that kind of feedback? Respon begitu macam mana nak tackle tu? Macam mana kita nak tackle? Okay, so kita kena understand the nature of Live Good punya business. Kita kena understand the nature, sifat, nature tu sifat sifat business Live Good ini. Okay, jadi kita boleh explain tu. Okay, so kalau kita sentuh pasal bisnes, pasal bonus, so kita ada beberapa bonus dalam Live Good. Okay, dia ada beberapa bonus dalam Live Good. Kita ada bonus fast start. Kita ada bonus fast start. Kita ada bonus matrix. Okay, kita ada bonus matching. Dan yang keempat tu kita ada bonus pool. Okay, the pool, the diamond pool. Now the early stage, diamond pool ni tak boleh kira sebab dia diamond. Okay, takes time. Okay, jadi tidak boleh kita tunjukkan orang pasal kita punya diamond pool. We are not diamond. Diamond takes a few months. Jadi kita boleh beritahu dia, diamond mana boleh aku tunjuk kau? Diamond ni take 2,005 people, 2,500 orang ni. Aku baru 2 bulan, 3 bulan belum boleh capai 2,500 orang. So itu tak apa. Tapi tuan-tuan kena tunjuk. What you show ialah orang lain punya bonus. Mesti tunjuk. Mesti dah ada dalam kita punya simpanan tu. Kalau kita jumpa orang, kita tunjuklah. Ini. Tuan-tuan print lah. Kalau jumpa orang, print lah. Tapi kalau kita berwhatsapp dengan orang,
Dia berwasat dengan orang bermakna kita sudah ada that picture. That picture itu ada, kita boleh kita boleh forward ke dia anytime kan. Sebab kita ada simpanan dia tu. So you must simpan benda tu lah. Simpan benda tu dan orang tanya aja kita bagi. Tanya aja bagi. Okay. Oh ni, nampak tu. Bonus diamond ni. Kan? Ini City Miller punya ni. Kan nampak tu berapa ribu dolar tu kan. Okay. Dan Sipu banyak kali Sipu share benda tu kan. Yang Tim Miller punya diamond tu. Itu satu tarikan. Okay. Satu tarikan sebab dia besar tak? Besar. Puluhan ribu punya diamond pool tu. Jadi tunjukkan tu. Kita kena tunjuk benda tu. Okay. Dia mesti faham sebab kita ni baru saja dan mesti okey lah. Bila kita tunjuk benda tu dia masuk akal kat dia. Yang penting dia nampak ada orang dapat bonus tu. Okay. So use other people's punya statement, penyata tu. Mesti ada lah. Kalau tak ada macam mana nak tunjuk kan. So kalau tak ada minta lah tuan-tuan. Sebab kita kan ada benda tu. Jadi kalau tuan-tuan tidak simpan minta lah. Right? So itu pool. Now matrix. Matching. So matching ini dia tuan-tuan tidak boleh tunjuk orang matching bonus kalau tuan-tuan baru 4 bulan, 5 bulan. Tuan-tuan tidak boleh tunjuk untuk satu angka besar. Okay? Sebab matching bonus dia ambil masa. Sebab tu saya kata you must understand the nature, sifat setiap bonus tu. Jadi tuan-tuan boleh jawab. Aku tak boleh tunjuk engkau saya punya bonus matching sebab ini bonus matching ini dia perlukan 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan punya tempo untuk dia menjadi satu income yang nampak besar. Okay? Dan dia bermula pada bulan ketiga. Bulan ketiga tu maybe just $5, $10, kan? Maybe less than that. Itu nature dia. Nature of the bonus. Jadi tuan-tuan kena explain begitu. Jadi aku tunjukkan engkau bonus orang lain, upline aku yang sudah setahun. Nah ini dia punya matching bonus. Nampak tu matching bonus? Nampak matching bonus tadi kan? Tunjuk dia matching bonus tu. Okay? So tuan-tuan kena jadi seorang pahlawan. Bila kita berjumpa orang ni, kita bertarung. Kita bertarung dengan prospek kita tu. Bertarung apa? Bertarung lidah tu. Berlawan lidah lah. Kan? Dia cakap ni, kita kena cakap, respon ke dia. Tuan-tuan tidak boleh kalah. Kalau kalah, itu yang tak join tu. Kalau kalah tak join lah dia. Kan? Dia menang. Okay. Jadi tuan-tuan mesti menang. Okay? Mesti menang. Dia nak lari ke sana, kita ke sini. Lari ke sini, kita ke sana. Kan? Kita kepung dia. Okay? Apa saja dia punya excuses tu. Dia akan create excuses. Kalau dia tak mau, dia akan create excuses. Setiap excuses tu, kita ada dia punya jawapan dia. Yang logik. Yang betul. Jawapan yang betul, bukan reka-rekaan, bukan. Yang betul dan logik. Kita kena ada tu. Barulah kita dipanggil pendekar. Kan? Dia bersilat sana, kita bersilat sini. Okay? Dan itu perlukan praktis. Perlukan berkali-kali bertempur. Kan? Pertempuran pertama kita kalah tidak apa. Oh, aku tahu kalau dia menumbuk begini aku tepis begini kan. Kita belajar daripada pengalaman tu. Kalau dia tanya soalan macam ni, aku jawab jadi. Okay? Dia mesti ada dia punya respon. Dia mesti ada dia punya respon yang betul kepada setiap soalan ataupun setiap excuses itu. Okay? Jadi kalau pasal bonus, tuan-tuan boleh guna orang lain punya statement. Terutama kalau kita baru bermula. Okay? Dan kita kena tahu
Kita kena tahu itu yang tadi sebut kata nature of the bonus tu. Masalahnya kalau kita tidak tahu itu yang problem. Kan? Dia kata, engkau dah 6 bulan. 6 bulan tu kira lama tu. Kan? Now that's why I said momentum. Dia punya kata tu betul. Kata prospek tu betul. Dia kata engkau dah 6 bulan. 6 bulan tu kira lama tu 6 bulan tu. Mana engkau punya bonus? Okay? That is true. Betul tu. That's why dalam bisnes kita mesti create momentum. Supaya bonus itu nampak. Even the first week kita bermula tu sudah ada momentum berjalan. Jadi bermakna sampai Jumaat closing account, the next Jumaat pembayaran bonus. Okay? Pembayaran bonus the next Jumaat, betul tak? Jadi kita sepatutnya mesti ada bonus. Kalau kita serius buat bisnes lah. Kan? Nampak ni, aku mula pada tarikh ni, kan? Tengok penyata aku ni, aku dah selepas 2 minggu kan, aku dapat bonus ni. Sebab fasad bonus dia kira minggu-minggu. So Jumaat sampai Jumaat yang depan tu, itu closing date. Jadi dia akan kira selama seminggu, dia bayar pada Jumaat, the next Jumaat. Nampak ni tarikh dia. Tuan-tuan boleh cerita macam tu kan. Kalau tuan-tuan ada bonus, you show the statement, explain the statement. Nampak aku sponsor si Ali, aku dapat $25. Kan betul ni? $25. Okay. Kadang-kadang bukan the big number. They are not looking for the big number. Dia tahu kita baru mula kan. But they want to see, is it this business betul-betul tak bayar? Kalau marketing plan kata sponsor seorang dapat $25, betul-betul tak dia bayar $25 tu? Can you show me? Dia akan tanya macam tu. Can you show me the marketing plan ni betul-betul dia di-apply dalam sistem? Cuba tunjuk. Kau dah 6 bulan kan? Tunjuklah. Kan? Nah, kita kena pandai explain tu. So that's why you need, tuan-tuan perlu belajar macam mana nak explain penyata setiap bonus. Sebab sistem kita ni sudah complete. Laporan dia banyak, tuan-tuan. Dalam sistem tu banyak laporan. Setiap bonus tu ada laporan. Sangat detail. Laporannya sangat detail. Kita boleh tahu siapa. Bonus ini datang daripada siapa. Daripada orang ini berapa aku dapat. Semua disebut kat situ. Sangat detail. Okay? So kalau tuan-tuan ada kemahiran itu kan simple kalau tuan-tuan nak jawab soalan macam tadi. Tuan-tuan tunjuk saja penyata sendiri. Dan explain. Itu akan memberikan kepada mereka itu kepercayaan. Betul lah. Ini bukti dia. Ini bukti dia. Dia sponsor orang ni dapat ni. Kan? Jadi duit ni kau guna untuk apa ni? Duit kau ni. Boleh withdraw tak? Dia tanya macam tu lagi. Duit ni boleh withdraw tak? Okay. Jadi kalau tuan-tuan pernah buat withdraw, tuan-tuan tunjuklah. Nampak aku withdraw ni, masuk bank aku. Kan? Kalau tuan-tuan tidak withdraw, tidak. Aku mana withdraw. Duit ni aku guna untuk register ahli baru. Bonus aku ni, aku guna untuk register ahli baru. Nampak ni? Tuan-tuan buka sistem, tunjuk bonus, tunjuk macam mana bonus itu digunakan untuk daftar ahli baru. Tuan-tuan boleh tunjuk semua benda tu dalam sistem. Sistem kita ni canggih. It's all recorded. Kan? Semua ada di situ. Nampak ni bonus aku ni, aku daftarkan si Hamida. Hamida ni join pada Khamis lepas. Tengok ni duit aku ni, bonus aku ni digunakan untuk daftarkan si Hamida. Jadi aku tak payah withdraw. Jadi duit si Hamida ni dia back in kat aku. Nampak ni aku punya account bank. Hamida bank in kat aku. Okay, so you can explain those things. Now, masalahnya bila kita tidak ada bonus. Kan?
Dia kata engkau 6 bulan engkau tak ada bonus ke? Macam mana engkau? Engkau tak buat kot. Engkau tidak buat kot, dia kata kan. Okay. That's why business kita mesti ada momentum tu. That's why kita tidak boleh slacking. Kita tidak boleh berdiam diri. Kita tidak boleh, mesti kita buat aktiviti supaya ada penyata bonus kita. Penyata bonus itulah kita punya weapon. Senjata dalam marketing. Okay, penyata bonus itu. Walaupun tidak besar tidak apa, asalkan ada. Kan? Asalkan ada. Kalau tak ada itu susah nak tunjuk. Nak tunjuk apa? Tak ada bonus saya. Dah 2 bulan buat bisnes ni tak ada bonus lagi. Dah 3 bulan tak ada bonus lagi. Jadi nak tunjuk apa ni? Okay. Jadi kalau kita buat bisnes ni laju. Kita buat seminggu sudah kita sponsor 3 orang. So nanti ada bonus je. Jadi kita tunjuk, nampak ni aku sponsor 3 orang ni seminggu je. Okay. Aku sponsor 3 orang ni, si Ali, si Abu, si Hamidah, seminggu je. Kenapa engkau sponsor 3 orang seminggu? Sebab aku belajar dengan si Fugani kata sponsor 3 orang dalam masa seminggu. Kan? Itu strategi 137 tu. Tuan-tuan boleh explain je tu kan. Okay? Sebab tu aku sponsor 3 orang ni. Kan? Aku follow the strategi 137 tu. Nampak aku punya bonus masuk ni. 3 orang ni aku dapat $25, $75 Aku dapat bonus fast start. Fast start tu bonus sponsor lah. Beritahu kat dia. Aku dapat $75. Ini kerja 1 minggu punya kerja ni. $75. Okay. So kalau jadi rupiah, aku buat jadi rupiah. Berapa rupiah tu? $75. So you can explain. You can explain. Sebenarnya kalau orang tanya pasal bonus, it is good. Bagus. Sebab apa kita boleh cerita, tuan-tuan. Kita boleh cerita pasal bonus. Dan itu penting dalam bisnes. Sebab orang buat bisnes ni kerana dia nak duit. Yalah, nama pun bisnes. Bisnes tu duit lah. So bila orang tanya pasal bukti bonus, itu bagus. Kan? You dah masuk dalam punya perangkap ni kan. Dia sebenarnya nak create itu sebagai excuses. Tapi bagi kita tu sebenarnya dia dah masuk perangkap kita dah tu. Engkau cerita pasal bonus, okey kan? Aku cerita pasal bonus. Aku tunjuk aku punya bonus kan. Okay. So itu tarikan sebenarnya sebenarnya itu weapon sebenarnya. Kalau kita pergunakan cara yang betul dalam kita merespon. Okay. Macam itulah. Okay. Jadi kalau kebetulan kita tidak ada kita punya bonus, so you have to use other people bonus lah. Okay. Tapi kepada leader-leader, nasihat Sifu ialah bila tuan-tuan join bisnes ini jangan slacking, jangan slow. You have to move fast. Sebab apa? Bila kita move fast, bonus kita ada. Bonus kita ada, itulah kita punya senjata nak tunjuk pada orang. Okay? Dan itu akan menaikkan kita punya image. So kita tee up ourselves. We tee up ourselves. Kita naikkan image kita kan. Sebab itu penting tuan, bila orang join dengan kita tu dia mau tahu. Dia mau tahu adakah engkau ni boleh bantu dia. Semua orang macam tu tuan. Bila kita nak join dengan orang yang aktif. Kita nak join dengan orang yang boleh bantu kita. Kita nak join dengan orang yang boleh bawa kita, boleh pimpin kita, boleh bimbing kita untuk maju kan. Jadi we need a strong person. Semua orang akan cari orang yang kuat, okay, untuk jadikan dia punya upline. So you must show that. Kita mesti tunjukkan itu. Ada ciri-ciri kekuatan kita pada orang. Dan itu tandanya bonus lah. Itulah bonus. Kekuatan kita itu ditunjukkan dalam bonus kita itu. Okay. Walaupun tidak besar tapi dia punya apa tu, ada momentum dia. Aku 7 hari dah $75 dah. 7 hari punya kerja lah. Kan? Aku dapat $75 dah. Itu kuat tu.
Kuat tu. Sebab itu Sibu kata 7 days buatlah sungguh-sungguh. Cari 3 orang. Bring in 3 people tu. Bukan main-main tu. Itu memang strategi yang sudah diatur. Kan? Setiap orang bawa 3 dalam 7 hari. Sebab apa? Dengan bonus tu tuan-tuan boleh tunjuk kat orang. Nah kalau tuan-tuan pandai, kalau tuan-tuan pandai, itu yang Sibu kata tuan-tuan boleh masuk semula. Tuan-tuan masuk, join. Hari yang sama tuan-tuan daftar lagi 5 account. So you have 6 account. 6 account di bawah tuan-tuan. Satu account, di bawah ada 5 account, tuan-tuan punya juga. Setiap satu account yang tuan-tuan key in balik itu ada sponsor bonus, which is $25. Jadi ada 5 account di bawah tu, tentu ada bonus kat situ. Kan? Jadi walaupun tuan-tuan belum sponsor orang, tapi tuan-tuan sudah ada bonus $125 daripada sponsor diri sendiri. Jadi bila jumpa orang, tengok. Kata si Ali kan. Ali ini orang pertama. Ali lah orang pertama aku nak jumpa, aku nak sponsor ni. Tapi aku dah sponsor diri sendiri kan. Aku dah sponsor diri sendiri. Okey, aku dah sponsor diri sendiri. Okey. Jadi cerita tuan-tuan tu walaupun tidak sponsor orang lagi, tapi tuan-tuan sudah sponsor diri sendiri, ada dalam sistem itu rekod. Yang mana tuan-tuan sponsor diri sendiri kan. Okay, Ali, engkau ni orang pertama aku tak sponsor orang lagi ni. Tapi aku sponsor diri sendiri. Tengok dalam sistem ni. Aku sponsor diri sendiri. Jadi boleh dibuat cerita, sudah. Tuan. Nampak sistem ni, genealogi dia? Hierarki dia ada 2. Hierarki sponsor, hierarki matrix. Ya. Boleh tunjuk ke orang. Okay, jadi kita kena berilmu, kita kena understand the system, kena understand the marketing plan, okay, supaya kita ni menjadi seorang pahlawan lah, tuan. Kan? Engkau nak pusing sana, aku tahu macam mana nak lawan dia, kan? Macam tu, okay. So begitulah respon yang saya boleh bagi, okay? Kalau sebab itu antara excuse yang paling banyak orang guna tu, itu normal. Excuse seperti itu. Okey, ada lagi kawan-kawan lain ataupun nak sambung lagi? Ada kawan Cambodia, orang yang tinggal Cambodia tu ada tak di sini? Tak ada. Malam ni tak ada. Okay, siapa penaja dia tu ajak dia masuk. Saya pun nak jumpa dia dalam Zoom meeting. Orang Cambodia tu lah. Siapa penaja dia tu? Assalamualaikum Sibu. Saya handle itu nak masukkan 2 orang tadi itu tak dapat lah. Katanya mungkin grup kita itu dah penuh dah. Masuk apa? Zoom meeting? Masuk Zoom. Mau hantar Zoom dengan dia. Tak dapat. Masuk dalam WhatsApp group? Yes sir, yeah. Oh, dia tak boleh masuk WhatsApp group? Masih ada kosong lah. Itu tampak kosong, tanda kosong grup tu. Iya, Pak. Mungkin 1024 tu dah habis dah. Oh, 124 dah? Mungkin lah. 3 kosong. Baik. Itu Julia tak dapat masuk. Carolina tu. Tak, Sibu tengok ni baru 970. Ya. Yeah. Sibu buka ni ada bilangan orang 970. Sama dia tak boleh tu Sibu. Ya, dan kerana kan setiap hari ada juga orang keluar tu. So kalau tak dapat buka, kalau tak dapat add, dia tak boleh add ya. Kalau tak boleh add, bagi Sibu dia punya nombor, nanti Sibu add. Okay, nanti Sibu add. Nah, kalau orang dah keluar, nanti orang keluar, tuan-tuan tidak boleh add. Siapa yang sudah keluar, tuan-tuan pernah masukkan dia. Lepas tu dia keluar, tuan-tuan nak add tak boleh. Sistem tidak benarkan tuan-tuan add sebab dia sudah pernah keluar. Jadi sistem WhatsApp ni dia simpan data tu. Orang yang tuan-tuan nak add itu kalau dia sudah pernah masuk dan dia keluar, tuan-tuan tidak boleh add dia. So macam mana tu?
tuan-tuan invite dia menggunakan invitation link. Itu saja cara dia masuk. Okay, faham? So, kalau tuan-tuan tak boleh masuk, maksudnya mungkin dia sudah pernah berada dalam grup WhatsApp itu, dia sudah keluar. Pernah keluar. Jadi tuan-tuan tidak boleh masukkan dia. Sistem tidak benarkan masuk. Okay, kecuali dia masuk melalui invitation link. Itu boleh. Tuan-tuan bagi invitation link, dia tekan link tu dia masuk. Boleh. Okay. Kalau tidak, kalau belum pernah dia masuk dalam grup itu, tuan-tuan add, biasanya boleh lah. Tak ada masalah tu. Tak ada masalah. Kecuali dia ada setting di mana tuan-tuan tidak boleh add dia. Ada kadang-kadang ada setting yang kita tak boleh add orang sebab dia dah buat setting. Dia ada setting dia dalam WhatsApp yang mana tidak boleh di-add. Dia kebal kan? Dia kebal, tidak boleh di-add. Okay? Jadi gunalah invitation link. Caranya guna invitation link lah. Bagi dia invitation link, dia tekan, dia masuk. Okay, sebab semua tengok tadi masih banyak lagi. Masih ada baru 970 lebih. So masih ada 40-50 tempat kosong. Okay. Kalau nak bagi dia Zoom meeting punya link, tuan-tuan forward dia. Forward saja secara personal dengan dia kan. Okay. Okay, ada lagi teman-teman lain yang nak bersuara. Raja Farida ada? Okay. Siapa rasa Raja Farida ni orang yang berpengaruh kan? Kan? Rasa-rasanya lah kan. Nama pun Raja kan? Raja Farida. Okay, so Sibu sangat harapkan tim dia boleh bergerak di sana, boleh maju, boleh laju. Boleh maju, boleh laju. Kan? Sampailah boleh mencapai pangkat diamond tu. Kan? Sibu harapkan tu. Okay. Raja Farida dan dia punya tim lah. Kan? Mencapai so how long nak capai diamond? Nah, kalau nak capai diamond biasanya kalau orang tu serius. Okay. Kalau dia serius, okay? Dia buat sungguh-sungguh. Itu yang Sibu bagi itu KPI tu. KPI itu kan kata 8 bulan. 8 bulan. Okay, 8 bulan kalau orang tu serius buat, dia boleh capai pangkat diamond itu. Around that. 8 ke setahun. Okay. 8 ke setahun ni kira orang yang serius buat lah. So dengan pangkat diamond itu tuan-tuan sudah mempunyai income yang sangat besar. Okay. Not less than 40,000 ringgit. 40,000 ringgit ke atas. Ke atas. Okay. Boleh jadi 50,000, boleh jadi 60,000, boleh jadi 70,000, boleh jadi 100,000. Diamond punya bonus itu. Kalau baru cecah diamond is around 40,000. But kalau sudah 5-6 bulan, dia dah diamond 5-6 bulan dah. Kan? It can be 100,000 dah tu. Boleh jadi 100,000 ringgit. Kan? Bayangkan tuan-tuan punya bonus 100,000 ringgit. Okay? Setiap bulan tu. Kan? Bulan lepas tak habis makan. Banyak lagi baki dia. Bulan ni dapat lagi 100,000. Dapat lagi 100,000 kan. Oi, banyaknya duit dia nak buat apa ni? Okay. Sampai tuan-tuan tak tahu nak buat apa duit tu kan. Okay. Alright, ada. Siapa tadi tu? Daripada Nusa Tenggara. Ada rakan-rakan kita yang boleh bersuara. Cikgu saya lah, Sipu. Sila. Sipu nak dengar suara-suara ni. Sama ada market Indonesia ke market just talk about Indonesian market ataupun market lain-lain yang luar negara tu dah. I'm not talking about Malaysia ni.
I'm not talking about market Malaysia. Market Malaysia kita buatlah. Tapi yang cerita luar negara ni. Sofia, boleh bercakap. Sofia daripada Nusa Tenggara kan. Rakan-rakan Malaysia yang ada kontak di Indonesia, silakanlah. Kan saya Sifu, saya ada kawan di Jakarta. Saya ada kawan Jakarta. Nanti besok saya nak berbual dengan dia lah. Kan? Jadi besok saya akan cuba approach dia. Saya punya family di Jakarta tu. Macam tu lah. Anybody? So kita ada berapa minit gini? Pak Sipu, maaf. Saya lagi bercakap dulu, Sapar. Tadi saya puas dengan penjelasan Pak Sipu. Saya juga saya tidak pernah miss ikut Zooming. Jadi saya banyak tahu ilmu yang saya dapat dari Pak Sipu. So saya print out bukti-bukti orang luar yang sudah dapat bonus macam Tim Miller, siapa-siapa itu ada. Saya buat hard copy dan saya juga telah menunjukkan saya dapat bonus fast start sedikit, saya masukkan orang. Itu pun buat mereka kadang-kadang, alamak aku nak tunggu kau besar. Saya masih perang dengan apa yang saya temukan, tapi bukanlah 100%. Adalah dalam 60 orang tu adalah 20 orang. Karena mereka sudah pernah ikut MLM sebelumnya, saya sudah jelaskan betul-betul bahwa Live Good ini worldwide trustable, saya cakap. So saya tak pernah give up. Ada masalah, saya bertanya terus dalam meeting. Semoga Pak Sibu tidak bosan lah. Terima kasih Pak. So network, kita nak besarkan network kita. Tuan-tuan boleh menggunakan cara memukat. Pasang pukat. Pasang pukat tu maksudnya tuan-tuan go for big people. Big people bukan saiznya orang itu, tidak. Bermakna kita cari orang yang sudah ada network. Bermakna leader lah. Bahasa lainnya leader. Kan? So hunting the leader. Memburu leader. But memburu leader memerlukan tuan-tuan sebagai seorang leader. Okay, to catch a leader, you must be a leader. Tidak ada orang yang bukan leader nak tangkap leader. Leader tidak akan layan, tuan-tuan. Seorang leader tu dia tidak akan layan orang biasa-biasa. Nak berkomunikasi dengan dia perlukan seorang leader juga. Okay. Jadi nak tangkap leader ni perlukan leader. So tuan-tuan guna leader. Tuan-tuan bukan leader. I'm not a leader. Let's say you are not a leader. But you have a leader atas engkau. Di atas engkau ada leader. Jadi gunakan atas engkau itu untuk tangkap leader itu. Kalau engkau sendiri yang nak tangkap dia tidak boleh. Sebab tangan engkau kecil. Nak genggam dia tu. Kan? So guna cara itu. Kan? Jadi kalau tuan-tuan dapat tangkap seorang leader menggunakan leader, so you get a very big network di dalam tuan-tuan punya team. Okay? Dan itu boleh bagi tuan-tuan punya momentum yang besar. So you get 3 leaders. Leader 1, leader 2, leader 3. 3 leaders dalam separate group. Dalam tim yang berlainan. Ada satu leader sini, satu leader ni, satu leader. You are good for life sudah, tuan-tuan. Kehidupan tuan-tuan dah senang selamanya dah tu. Kan? Sebab kita perlukan 3 kumpulan je. Okay, tuan-tuan boleh naik ke pangkat diamond tu. Hanya perlukan 3 kumpulan saja. Kalau 3 kumpulan tu jalan, tuan-tuan sampai diamond tu. Okay, platinum. 3 platinum. Ada 3 platinum bawah aku. Aku diamond lah. Oh, aku tak boleh. Aku bukan leader. Cari leader. Cari dia leader engkau. Siapa leader engkau? Siapa leader atas engkau?
So arrange, tuan-tuan arrange. Tuan-tuan jadi tukang, you are become a matchmaker. You become the matchmaker. Okay. Tuan-tuan buat dia punya dating. Aku nak jumpakan leader aku dengan leader ni. Okay. Biar mereka bertarung dua. Kan, biar mereka bertarung dua. Kan, kalau menang leader aku, dia masuk bawah aku. Masuk bawah aku, masuk bawah leader aku juga, tidak kisah. So my leader will be happy to help me. Kerana aku di bawah dia. Okay. Macam itulah tuan-tuan. Tuan-tuan rasa tidak kuat. I'm not a strong person to fight big person. Itulah networking, itulah tim. Tim kita ni bukan buat kerja seorang-seorang. Network marketing bukan buat kerja seorang-seorang. Tidak ada hero. Tidak ada hero. Dalam bisnes kita ni bukan nak create hero, tidak. Kita ni gerombolan. Kalau kita berlawan, kita bergerombolan, tuan. Kan, berlawan ramai, macam berperang lah, tuan. Kita bukan hero satu-satu, lawan satu-satu. Tidak, bukan nak cari hero tu. Dalam bisnes kita ialah macam berperang. Berperang tu kan ada general dia, ada dia punya laksamana dia, ada prajurit dia kan. Berperang. Bukan seorang-seorang, kau pergilah lawan satu orang. Pergi sana. Bukan begitu. Kalau begitu penat. Kita tired. Dan kita mati cepat tu. Kena panas kelepak, mati dah. Kan? So we are fighting in a war, in a battle yang besar. Dan satu tim. Oh, ada satu tim, ada MW punya leader tu. Oh, si Kasim tu. Si Kasim tu tinggal di Surabaya. Dia tinggal di Surabaya. Dia tu memang hebat tu. Kan? Banyak sudah followers dia. So aku nak ajak dia dalam lead group ni lah. Tapi aku ni income pun tak ada, apa pun tak ada. Kan? Kalau aku jumpa dia, dia jeling-jeling je aku. Kan? Okay, so you need somebody else to talk to that person, but you become the matchmaker. Engkau yang set dia punya pertemuan tu. Pertemuan tu tidak perlu berjumpa secara fizikal. You boleh arrange the Zoom meeting. Okay, aku kontak dia. Aku kontak aku punya upline. Aku set masa Zoom meeting dia. Macam itulah tuan-tuan. Ya. So macam itulah cara dia. So itu memukat tu. Tuan-tuan dapat satu orang tu, you dapat with dia punya followers. Satu followers terus. Masuk 100 orang. Satu hari 100 orang daftar tuan. Kan? Sebab dia leader. Dia leader kan. So dia bawa dia punya tentera tu kan. 100 orang tu. Oi, kita masuk. Libut. Aku dah kaji dah libut ni, bagus ni. Kita tak apalah, kita tinggallah kita punya MW ni kan. Okay, sebelum kita punya tim dia ambil orang, kita satu kapal lah masuk. Itulah, itu yang berlaku tuan-tuan. Itu yang banyak berlaku. Kenapa ada seorang India tu? Dia jadi diamond tidak sampai 1 bulan. 28 days. 28 hari dia jadi diamond. Orang ambil 8 bulan, dia ambil tidak sampai 1 bulan. Sebab dia masuk cara satu kapal. Dia memang sudah seorang leader dan dia ada pengikut dia. Dia tukar kapal dia. Oh, ini kapal baru datang ni. Live good. Jom. Kita ramai-ramai masuk. Jadi kian cepatlah, dalam masa 20 hari dah 2,500 orang. Dah mana dia? Dah mana dia? Okay.
Bukan dia buat kerja baru, tidak tuan-tuan. Dia memang sudah ada dia punya network. Dia tukar saja, tukar kapal je. Nah, di Indonesia pun ramai leader-leader. Indonesia antara negara yang ramai orang buat MLM. Macam Malaysia lah. Macam Malaysia juga. Malaysia Indonesia ni lebih kurang sama je. Okay. So dia ada ramai leader di Indonesia. Ada ramai leader. Dan leader-leader ini kalau kita explain betul-betul Live Good ini. Okay. Those yang sudah bertaraf leader, bila dia study this marketing plan, sudah tentu dia akan tertarik. Kalau kita boleh sampaikan bisnes kita ni, the membership club punya sistem and the marketing plan, kalau kita boleh explain, kita boleh tarik leader itu masuk dalam Live Good. Lebih-lebih lagi ni, kita ni dalam initial stage. Kita dalam initial stage di Indonesia, kita dalam status yang baru nak buka pintu. Baru nak buka pintu kan. Beritahu dia, kalau engkau tak join sekarang, setahun dari sekarang ni engkau punya kawan-kawan ni yang network engkau ni, nanti dia lari ke sini. Dia lari kat Live Good dengan orang lain. Dia tinggal engkau. Daripada dia tinggal engkau, bagus engkau bawa dia masuk sini. Kan? Kena bagi dia begitulah, bagi takut kat dia macam tu kan. Itu strategi perang tu. Strategi berperang tu kan. Karim, engkau ni aku respect engkau memang ramai pengikut. Ribuan orang pengikut engkau dalam MWay ni kan. Tapi aku takutlah macam berlaku di India tu kan. Ceritalah macam dia lambat dia punya tim masuk. Last dia satu orang saja tinggal di situ. Bila dia nak masuk Live Good dah tak guna lah, sebab apa, dia punya tim sudah ikut orang lain. Jadi jangan kau macam dia kan. Bagus engkau join sekarang lah. Macam itulah. Banyak leader di Indonesia tu. Tuan-tuan kena rajin je pergi ke Facebook. Pergi search Network Marketing Indonesia, MLM Indonesia. Ramai orang di situ. Guna Facebook lah tuan-tuan. Facebook tu free kan. Facebook tu free. Jadi gunakan rajin-rajin lah. Okey, ada kawan-kawan lain? Ada yang lain nak bersuara? Okey, dalam kita punya website akademi. Dalam website akademi. Okey. So di bahagian Hall of Fame, Dewan Kemasyhuran tu Hall of Fame. Okay. Di bahagian sini saya dah masukkan KPI tu. Okay. Di Live Good DMI Academy Hall of Fame tu, ya, tuan-tuan pergi di home ni, tuan-tuan pergi klik Hall of Fame ni untuk nampakkan pangkat kita lah kan. Okay. Di atas tadi tu saya pun dah masukkan gambar ni, okay, slide ni. Kenapa semua masuk situ? Sebab apa? Nak tunjukkan kepada tuan-tuan, nak capai pangkat tu, nak capai pangkat crown, diamond, platinum, gold, silver, kan, bronze. Okay, nak capai ni daripada beginner nak naik sampai ke crown.
sampai ke bersama si Tim Miller ni kan. Hey, Tim Miller, how are you? Tuan-tuan masuk masuk gambar ke sini kan, sebelah Tim Miller kan. Okay. So ada dia punya kelajuan, Jadi tuan-tuan kena tahu what is slow. Apa maknanya lambat? Slow. Apa maknanya laju? Apa maknanya sedang-sedang saja? Tidak laju, tidak lambat. Apa maknanya sangat laju? Itu sudah Sifu masukkan di sini. Okay? So Sifu kata dia ialah KPI, Key Performance Indicator, ataupun penanda prestasi utama. Okay? Jadi kita punya kelajuan itu ada dia punya penanda dia, penanda prestasi atau penanda aras lah. Engkau kata engkau capai silver, okey, berapa lama engkau capai silver? Aku capai silver 40 hari. 40 hari itu bukan cemerlang lah. 40 hari itu slow. Kan? Itu marka 2. Markanya 2. Okey. Kalau 1 paling teruk. Yang 7 itu cemerlang. 4 itu sedang-sedang. 4 itu sedang-sedang. Engkau 2. Marka engkau 2. Fail. Gagal. Kan? Tidak apa, silver juga tak apa. Tapi prestasi engkau bukanlah cemerlang. Engkau dapat silver berapa lama? Aku 20 hari je. 20 hari je aku dapat silver. Oh, engkau cemerlang. Cemerlang kan 20 hari? Kira okey lah. 20 hari itu di antara 6, marka 6. Okey lah tu. Baguslah tu, 20 hari kan. Jadi tuan-tuan, siapa yang baru join? You are just join today. Ada orang hari ini dia join. Kan? Oh, happy aku Sifu. Aku hari ini dengan secara resminya sudah jadi member. Oh, dapat pula sponsor aku hari ini Sifu. Dapat $25. Alhamdulillah. Okay. For you Kush, kan? Kush yang ada di Kota Kinabalu, tahniah engkau dah sponsor orang. Hari ini engkau join, hari ini engkau sponsor. Tahniah. Okay. Dan tengok ini, apa nak buat selepas ni? Engkau kena naik kepada bronze. Engkau sekarang beginner. Sponsor seorang lagi, engkau jadi bronze. 2 orang, dia perlukan 2 orang. So you dah sponsor seorang, tambah 1 lagi. Okay. So bila engkau besok engkau dapat sponsor orang lagi, maknanya engkau dah cemerlang lah tu. Kan, less than one week you become a bronze. Sorry, 6. Okay, marka 6. Kalau 2 hari itu marka 6. Kalau hari ini engkau sponsor 2 orang, engkau marka 7. Okay. So kembangkan your team. Okay, naik kepada silver 20 orang tu. Tapi 20 orang tu bukan direct sponsor. Okay, engkau kena create 3 kumpulan. 3 kumpulan tu besarkan dia sampai ada 20 orang dalam tim. You become a silver. 3 orang yang sama tu besarkan tim sampai ada 100. You become a gold. 3 tim yang sama tu besarkan dia sampai ada 500. You become a platinum. Okay. So 3 kumpulan yang sama tu besarkan dia sampai ada 2,500 orang. You become a diamond. Diamond tu cukup lah. Diamond cukup lah. Tak payahlah crown-crown ni kan. Okay. Sebab diamond itu dah income-nya 40,000 sebulan dah. Oh, cukup makan lah tu. Okay. So 2,500 ni bukanlah satu jumlah yang besar tuan. Sebab apa? This is a team. Bukan personal. Ini peperangan, saya punya tim, bukan saya seorang yang berperang. 2,500 ni adalah bala tentera aku. Aku punya bala tentera 2,500. Bukan direct dengan aku ni. Direct dengan aku 3 aja. 3 orang je aku punya komando, aku punya laksamana 3 orang aja. Kan? Tapi setiap laksamana aku tu dia ada 500 dia punya bawahan dia. Tentera dia.
prajurit dia ada 500. Setiap 3 orang aku punya laksamana dia. Itu yang aku ada tu kan. Okey. Macam itulah tuan-tuan. Tuan-tuan kena jadi seorang ahli perang, kan? Besok cari buku Sun Tzu. Besok cari buku Sun Tzu. Pergi ke library ke perpustakaan ke, tuan-tuan cari The Art of War. Nak berperang kan? Belajar The Art of War. Okay. Besarkan tim, sebab tuan punya tim itulah tuan-tuan punya tentera. Jadi nak menang perang, tuan-tuan kena besar tim. Okay? Supaya tuan-tuan boleh tarik banyak duit. Okey tuan-tuan, dah sampai pukul 10.58. Okey, Sibu bagi peluang terakhir. Ada tak siapa nak bercakap ni, orang luar negara?